Tapi sebab kita pun daripada dunia yang sama, so dia ni memang saya pujilah dia. Saya memang recommend untuk siapa-siapa yang berminat nak cari kereta, boleh datang dekat Bumi Muhibah ni. Betul. Bandar Baru Wangi. Bandar Baru Wangi. Ya. Tanpa ragu-ragu. Jemputlah datang kat sini. Cik. Sayyidina wa maulana Muhammadin al-Mukhtar wa أصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. That you've done for me through all my years I've been lost. You guided me from all the ways that were wrong. Indeed, you gave me hope. Oh Allah, I wanna thank you. I wanna thank you for all. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini hari Jumaat bersamaan dengan 20 Ogos 2021 bersamaan dengan 11 Muharram 1443 Hijrah. Salam awal Muharram, okey. Hari ini kita ada satu delivery Toyota Velfire ZG fully loaded 2018 eh. Apa yang dimaksudkan dengan fully loaded? Kita boleh tengok daripada luar sampai ke dalam adalah full spec eh. Okey. Full spec untuk variant 2.5 eh. Velfire ni dia ada dua variant, 2.5 dengan 3.5 V6. Okey. So yang customer ni Encik Afiq beli kereta Velfire fully loaded daripada luar sampai dalam semua full spec, okey. Okey, so saya perkenalkan ini customer bertuah Abang Afiq daripada AIA PG eh. Okey. Kalau korang nak tahu Abang Afiq ni dia adalah unit manager dan berjaya mengeluarkan satu jentera untuk bagi kemudahan keluarga beliau, okey. Bang, cerita sikit. Sila, pengalaman pada. Okeylah. Dia pengalaman eh. Sebenarnya saya cari kereta ni untuk isteri saya lah. Sebab yalah, saya nak bagi keluarga saya selesa dulu. So kebetulan saya dah survey dekat 5 kedai. Kedai dia ni selepas yang kelima tu lah. Saya jumpa dekat Facebook. Kebetulan dia buat iklan pasal Velfire ke Alphard, saya tak pastilah. So saya terus call. Then okay, saya pun datang sini dan tengok kereta. So apa yang saya tertarik bila awal mula, pertama mula tu, cara layanan dia lah. Memang santai, tak ada kita rasa pressure. Sebab yelah, kita dah deal, kita dah jumpa survey dengan kedai lain. So saya nampak cara dia ni, dia approach saya memang santai lah. Kita tak rasa macam ada benda-benda tersembunyi ke, tak ada. So lepas tu yang saya suka bila deal kereta kat sini, sebab dia bagi warranty 7 tahun. Itu yang terbaik lah. Saya rasa tak ada lagi kot. Kan susah nak cari lah. Saya kalau ada pun kena bayar duit kan. Betul lah, saya pun ada survey juga tu. Mahal juga warranty ni. Lepas tu harga pun boleh bincang. Kalau ikut harga on the road yang available kat market tu, yang saya dapat ni memang Dan dah tolong nego lagi. So memang terbaik lah. Lepas tu saya minta pasangkan tinted pun boleh. Dan boleh pasangkan 3M. Kita minta pasang dashcam, GPS, dan kita buat coating pun Dan boleh layankan. Dengan nombor plate pun kita minta special sikit, bagi handsome sikit kereta ni pun Dan layankan juga. So saya memang pujilah Dan ni. Dan memang yang terbaik lah setakat ni, apa, salesman yang memang saya pujilah. Terbaiklah Dan ni. Okay Dan. Alright. Okay, itulah dia perkongsian Abang Afiq kita, okay.
So sesiapa yang berminat untuk part-timer buat insurans kan, kalau korang minat, boleh roger lah Wafiq eh. Dia unit manager bahagian PJ eh. Alright. So kita boleh tengok kereta dia memang handsome eh. Handsome macam owner eh. Mileage 12,000 eh. Mileage 12,000 dan Abang Afiq ni pun dia ada checking scratch online. Memang kita tak pusing mileage lah. Itu yang penting eh. So saya nak sambung buat delivery. Bang, ada apa-apa nak tambah lagi? Akak ke? Saya 3 hari dah lulus dah semua, alhamdulillah. Lepas tu dengan Din pun memang sangat pleasant, very friendly and then informative jugalah. Apa-apa tanya pun dia boleh jawab. Saya yang tak tahu sangat pasal kereta Velfire pun macam, oh okeylah, bolehlah tahu sekarang. So siapa-siapa yang nak cari kereta, bolehlah cari Din di. Sebab memula kami datang, tak adalah terus decide nak ambil Velfire. Kita orang test drive kereta lain dulu. Apa kereta apa tadi Din? Mercedes E-Class. Mercedes E-Class. Dan Din pun layan je, bawa kita orang pusing. Kalau bukan sebabkan PKP ni, dia kata boleh dia try kalau nak masuk ke dalam tol, jalan apa highway. Tapi sebabkan PKP tak dapat. And then lepas dah test drive tu, still undecided juga. So tengah pusing-pusing kedai, ternampak kereta ni dan dia pun cakap lah, boleh je kalau nak tengok lagi. Walaupun waktu tu dia dah habis working hours dia. Rasanya dia balik kerja pukul 6, waktu tu dah 6 lebih dah. So kita orang pun sampai almost 7 lah waktu tu, lambat juga. Bagus dia Din. Okay. Itu saja pengongsian Abang Afiq dengan Kak Syazwani. So kalau korang mencari kereta, jangan malu, jangan segan, boleh datang ke kedai kita orang, Bandar Baru Bangi, Station 10. Okay, saya tunggu anda di sini. Okay, ada banyak pilihan. Harga jackpot. Alright, harga jackpot. Bye. All the things that you've done. You've done for me.